Pasaran kewangan adalah salah satu ciptaan yang sangat penting dalam masyarakat moden. Tujuannya untuk memudahkan pemindahan sumber dari satu pihak kepada pihak yang lain dengan secekap yang mungkin. Itulah yang sepatutnya berlaku. Tetapi dengan kemajuan teknologi seperti internet dan komputer, semakin ramai orang menggunakan pasaran kewangan untuk tujuan yang tidak betul, untuk kaya cepat. For whatever reasons, markets now exhibit far more casino-like behavior than they did when I was young. The casino now resides in many homes and daily tempts the occupants. Itulah ungkapan Warren Buffett. Ya, yeah, era teknologi memudahkan akses kepada sesiapa sahaja sehingga kita semua boleh berdagang dari rumah. Dan kita menggunakan kuasa itu untuk mengubah pasaran kewangan menjadi casino. Perbezaan di antara pelaburan strategik dan perjudian berisiko tinggi tidak pernah begitu kabur. Dan ini membawa kepada persoalan, bilakah pelaburan menjadi perjudian? Sekilas pandang, pelaburan dan perjudian mungkin kelihatan agak serupa. Kedua-duanya menggunakan wang dengan harapan untuk menjana lebih banyak wang. Pertamanya, dari segi risiko dan ganjaran, tak begitu berbeza. Apabila anda bertaruh di kasino, anda mengambil risiko dengan harapan untuk memenangi lebih banyak wang. Begitu juga apabila anda melabur dalam saham, bon ataupun instrumen kewangan lain. Anda juga mengambil risiko dengan harapan nilai pelaburan anda akan meningkat. Kedua, perjudian kasino melibatkan unsur ketidakpastian. Bagi yang Islam kita kata ada unsur maisir. Keputusannya tak pasti dan nasib menentukan sama anda menang ataupun kalah ramai yang percaya bahawa perkara yang sama berlaku di dalam pasaran kewangan. Terdapat sesuatu istilah yang dipanggil Random Walk Theory yang pada asasnya mengatakan bahawa pasaran kewangan dipengaruhi oleh banyak faktor yang tidak dapat diramalkan seperti data, ekonomi, prestasi syarikat dan peristiwa global. Ketidakpastian ini bermakna tiada sesiapa boleh meramalkan pergerakan harga pasaran. Gabungan dua elemen ini akhirnya menjadi sebab orang sering mengatakan pelaburan adalah perjudian. Walau bagaimanapun, terdapat sebuah perbezaan penting yang membezakan pelaburan dan perjudian. Perbezaan ini adalah kewujudan edge. Edge adalah sebuah kelebihan yang meningkatkan peluang anda untuk membuat keputusan yang menguntungkan. Sebagai contoh, dalam permainan bakarat, Kasino akan mempunyai 51.06% untuk menang dan pemain hanya 48.94% untuk menang. Ini bermaksud dalam 100 game, kasino akan menang kira-kira 51 kali setiap kali. Kelebihan 1.06% ini cukup untuk menolong kasino mengaut keuntungan berjuta-juta. Sebagai pemain tanpa edge, awak hanya boleh menang melalui nasib. Itulah sebabnya kita kata berjudi. Tetapi dalam pasaran, kelebihan anda tidak ditentukan oleh nasib. Walaupun pergerakan pasaran sangat huru-hara, ia jarang berlaku secara rawak. Sebagai contoh, setiap tahun dari kira-kira September hinggalah Disember adalah musim tengkujuh di Malaysia. Pada musim ini, terdapat kemungkinan yang lebih tinggi disebabkan oleh cuaca, pengumpulan buah-tandan segar mungkin terjejas dan itulah sebabnya hasil minyak sawit biasanya kurang sedikit pada akhir tahun. Dan jika anda tahu maklumat ini dan anda tahu betapa penuhnya tangki minyak di pelabuhan, anda secara amnya boleh membuat educated guess tentang apa yang akan berlaku kepada harga minyak sawit. Dalam contoh ini kita katakan awak mempunyai edge berbanding peserta pasaran yang lain. Anda tahu sesuatu yang orang lain tidak tahu. Dan kebarangkalian anda betul dan menjana wang adalah lebih tinggi. Setelah memahami konsep EH, akhirnya kita boleh menjawab soalan, bilakah pelaburan menjadi perjudian? Melabur menjadi perjudian apabila anda tidak mempunyai EH, apabila keputusan anda dibuat tanpa strategi termaklum, penyelidikan ataupun pengurusan risiko. Tanpa unsur-unsur ini, pelaburan beralih daripada calculated risk kepada perjudian berisiko tinggi yang ditentukan oleh nasib. Tetapi bagaimana sebenarnya kita nak menentukan sama ada kita ada age ataupun tidak? Berikut adalah empat soalan. Jika anda tidak dapat menjawab semua soalan ini, besar kemungkinannya anda mungkin tidak mempunyai age. Soalan pertamanya adalah bagaimana sebenarnya anda menjana wang? Sekiranya anda tidak dapat menerangkan dengan terperinci dalam sinero apa anda boleh dapat keuntungan, anda mungkin tidak mempunyai strategi atau pemahaman yang jelas tentang cara pelaburan anda. Soalan kedua adalah dalam situasi apa awak akan rugi wang. Ya, anda juga perlu tahu dengan tepat senario yang akan menyebabkan anda rugi wang. Jika anda tak tahu ini menunjukkan anda mungkin akan bergantung kepada nasib untuk kekal untung dan pendekatan anda akan lebih berunsur perjudian. Soalan ketiga adalah apakah kadar kemenangan anda dan soalan keempat adalah berapa banyak yang anda untung apabila anda betul dan berapa banyak yang anda rugi apabila anda salah. Gabungan empat soalan ini membentuk apa yang kami panggil expected value. Ia diberikan oleh formula ini. Sebagai contoh, sekiranya anda membuat 100 trade dan kadar kemenangan anda adalah 50%. Maksudnya anda untung 50 trade, rugi 50 trade. Dan setiap kali anda menang, anda untung RM150. Dan setiap kali anda salah, anda rugi RM100. Memasukkan nombor ini ke dalam formula expected value, inilah yang anda dapat. Nombor positif bermakna anda mempunyai edge. Kalau nombornya negatif, ini bermakna anda tak ada edge. Dalam contoh kami, kerana nombornya adalah positif 25, ini bermakna anda dijangka akan memperolehi RM25 setiap trade dalam jangka masa panjang. Mempunyai edge yang positif bermakna strategi anda tidak berdasarkan nasib. Tetapi kadang-kala walaupun anda mempunyai edge yang positif, ada sesetengah orang masih boleh berjudi. Paradoks ini berlaku kerana mempunyai strategi yang menguntungkan tidak secara otomatiknya melindungi anda daripada berangkap emosi dan keputusan impulsif. Ya, lumrah manusia juga boleh memesongkan keputusan pelaburan awak. Setelah memahami kepentingan age, tiba masanya untuk memikirkan tabiat pelaburan anda sendiri. Berikut adalah beberapa tanda anda masih berjudi dengan wang anda. Salah satu hakikat asas tentang kerjaya pelaburan yang berjaya ialah ia sepatutnya membosankan dan tidak menarik. Pedagang yang berjaya adalah seorang yang mendekati pasaran dengan pemikiran yang tenang dan rasional. Mereka mengikut strategi mereka tanpa dipengaruhi setiap pergerakan pasaran. Jika anda mendapati diri anda sentiasa teruja atau emosi anda sentiasa liar ketika trading, ini adalah petanda bahawa emosi mendorong keputusan anda dan bukannya logik. Malangnya, pelaburan kadangkala boleh memberi ganjaran yang lumayan. Sungguh pun awak membuat benda yang salah. Awak boleh bertuah untuk jangka masa yang sangat lama. Ha. Huh. Sebagai contoh, jika awak mula berdagang pada awal tahun 2024, anda mungkin terasa diri sendiri itu seorang genius. Sebab pada tahun 2024, dia adalah super bull market. Asalkan awak tekan buy, awak mesti untung. Masalahnya ia memberikan ilusi bahawa awak lebih mahir daripada yang disangkakan. Ada kemungkinan bahawa prestasi pelaburan awak adalah disebabkan oleh nasib. Dan apabila corak pasaran berubah, barulah awak nampak sebenarnya selama ini awak sudah pun diperdayakan oleh pasaran. Jika anda terlalu kerap berdagang dan mengabaikan pengurusan risiko dan suka mendengar naluri dan anda tidak mempunyai penyimpanan rekod untuk benar-benar menganalisasikan prestasi anda. Berhati-hatilah kerana anda mungkin berjudi tanpa mengetahuinya. Pelaburan dan perjudian mungkin kelihatan serupa di permukaan tetapi perbezaannya terletak pada strategi penyelidikan dan niat. Perbezaan utamanya adalah kewujudan H. Tanpa H, keputusan pelaburan awak bergantung kepada nasib dan dalam jangka masa panjang ia bukanlah sesuatu yang sesuai untuk menjadi kaya. Jika anda telah terhibur dengan video ini, silalah subscribe. Saya akan mengeluarkan konten setiap minggu. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye bye.